Jom kita makeover peti ais. Jom. Okey apa? Okey apa hari ni? Hana nak letak wallpaper baru. Macam Hana bagi tahu sebelum ni, Hana nak tukar wallpaper baru. So sekarang ni Hana tengah buang dia punya gam-gam yang dekat sini kuno ni. Okey, yang ni hampa boleh dapatkan di Mr. DIY. So Hana tengah spray dulu keluarkan gam-gam. Nampak tu gam dia. So hampa boleh spray je macam ni. Ha. Dia akan automatik keluar tau. Hampa kena tonyoh lah. Tak tonyoh kuat pun hampa. Okay. Hampa spray macam tu. Lepas tu. Ambillah tisu ke kain ke. Okay. Nampak tu. Dia dah keluar dah. Tu kena lah spray banyak-banyak sikit kalau macam ni. Okay. Nampak tu. Tapi bau dia boleh tahan juga tau hampa. Okay. Nampak tu. Dia dah keluar. Nampak. So. Ana nak. Ni dulu hampa tengok lah hampa ke bawah. Lagi hampa kata aku kentut pula. Aku duk tarik selok macam tu. Okay, so anda kena buang ni dulu baru leleh letak. Boleh letak tu. Boleh lekat wallpaper. So jom kita tengih tu sampai habis dulu. Okay hampa, anda dah buat yang dekat bawah dah. So tinggal sikit je lagi untuk ada spray buang dia punya apa nama dam. So kita kena tengah-tengah dulu lah. Okay, so kita buang dulu lah. Boleh tengok dekat sini. Start. Okay. So Hana nak beritahu apa yang ni Hana beli dalam Shopee. Okay, yang ni dia punya design mada Hana beli hari tu. Hari tu dia bergelitar juga tau. Tapi dia bukan jenis waterproof tau. Yang ni waterproof punya Hana beli. Apa boleh nampak shiny dia macam mana. So dia waterproof. Waktu warna dia pun apa boleh tengok macam mana. Kan, so yang ni Hana beli dalam Shopee. Kalau hampa nak link, nanti Hana letak link lah dekat bawah. Okay, so nanti hampa boleh tengok lah. Okay, Hana harap yang ni wallpaper ni tahan lebih lama. Okay, dah tak terkoyak sebab dia waterproof kan. So kita kena pasang ni. So Hana nak kena ukur dulu baru boleh pasang. Dan sebab ni memang Hana ambil size peti ais. Okay, memang set tak eh. Kita cuma potong panjang dia saja. Kiri kanan ni dia lebih sikit-sikit sahaja. Okay. So, kita kena potong dia dulu. So, okay. Jom kita potong. So, sekarang ni kita boleh buat belah bawah dulu. Belah atas set. Ana buat belah bawah dulu sebab ada duduk kat bawah. So, kita ukur dulu lah belah bawah. Okay. So, lepas kita ukur tu, kita potong baru boleh lekat dia. Tak susah pun apa. Potong ikut ni je. Lepas tu kita lekat. Okay. So, jom kita potong dulu. Apa yang ni dia dah ada line tau. So bila dah ada line macam ni, kita senang nak potong dia. Tak ada lah hewat petok. So kita potong dia dulu sebab Hana dah ukur dah. Kita kena potong. So sekarang ni aku potong pun guna gunting dapur sebab gunting aku taklah nak cari dah kat mana. So kita gunting dulu. Okay, ni sekarang dah dapat line dah yang keberapa kena potong. So kita potong lah ni dulu. Okay. Okay, Hana dah potong dah. Okay, so Hana tarik sikit. Okay, ni Hana potong. So kita nak lekat dia lah dia. Sebab dia main bergulung. Memang dia main bergulung lah. Bukan berlipat lah. Kalau berlipat macam elok. Tapi dia punya ni stay jadi tak cantik. So kita kena tarik betul-betul lah. Ni memang Hana lebihkan je. Sebab saat ni kalau lebih ni kita potong je kuat atas senang. So kita kena ni je lah. Lekat je lah. Sebab yang ni kita memang ambil size peti ais punya. Okay. So kita kena buka macam lekat macam biasa lah. Macam hampa lekat kat dinding juga. Macam tu lah hampa lekat kat sini. Okay, kalau lebih kadang tu nanti kita potong je. Macam gitu. Okay. So, jom kita lekat. Cuma dia ada gelembung-gelembung sikit. Sebab kat sini memang gelembung. So kita kena tolak je lah dia punya apa bubble tu kan. So kita kena tolak bagi dia rata. Okay. Tolak lah dia sampai dia tak nampak dia punya berbola tu. Okay. So yang ni dah siap dah. Cuma Hana nak tinggal nak potong belah tepi ni. Kiri kanan. Lepas tu nak tolak gelembung-gelembung ni. Lepas tu kita akan pasang belah atas.
Bila bawang dah siap, so tinggal bubble je yang Hana tinggal nak tolak. Kalau hampa nampak dari sini, boleh tengok bubble-bubble tu. So Hana kena tolak dengan dia punya tempat macam tolak bubble tu kan. So tak apa yang ni, so Hana kena buat kat atas dulu. Sebab apa, hari ni Hana tengah kerja masa. Sebab apa, saat ni takut ada Hana bangun, so Hana tak boleh nak buat kerja. So Hana kena settingkan dulu atas. Yang bubble-bubble ni tak apa, saat ni pun boleh tolak. So kita setting yang atas pula, jom. Okay, hampa stack kat atas pun sama juga. Hampa macam biasa Hana cakap, macam biasa Hana cakap tu. Okay, macam biasa macam Hana cakap tadi, hampa ukur. Okay, panjang mana. Lepas tu potong je. Okay, untuk belah atas ni tak tinggi mana. So, kita pokok dia dan potong dia. Okay. Sampai ada potong dah. Hampa tengok potong pun kiri sebab ada nak kerja masa. So yang ni macam biasa lah, dia cakap buka ni lakat je ataupun apa. Ha. Okay, ni cara Hana lah. Cara apa Hana tak tahu, ni cara cepat Hana buat kerja. Sebab apa Hana kadang-kadang kecil. So buat kerja apa pun kena laju macam roket. Ha, gitu. Jomlah kita pasang ni pula. Hampa ni Hana dah siap dah. Hampa cuma nampak macam redok-redok tu. So Hana kena tarik-tarik balik bagi dia sama hampa tu. Okay, sebab gambar dia kuat juga hampa tak. Dia kena ambil kad, tekan. Okay, so Hana kena ambil kad dulu lah. Sebab apa lah. Okay, hampa Hana dekat dah. So kita kena tolak. Okay, macam-macam ni lah. Hana kata bubble-bubble ni kita kena tolak lah. Okay, tolak je. Okay, hampa dah siap dah. Hana makeover Hana punya peti ais. Okay, cuma dia gelembung-gelembung macam ni. So gelembung-gelembung macam ni tak apa. Saat ni kita boleh settlekan yang ni kita tolak-tolak nanti. Sebab Hana tak boleh nak buat terus dah. Sebab anak-anak dah bangun nak bagi mandi dia apa semua. Sebab sekarang dah pukul 11 pagi tau. Ni Hana buat pagi. So bawah dah okay. So tengok atas dia gelembung-gelembung tu. So hampa tengok dia punya shining tu. Cantik kan dia punya warna tu lawa shining gitu. Tapi Hana buat belah depan je. Tapi memang Hana tak buat. Okay, Hana buat belah depan sahaja. Okay, minta maaf kalau hampa tengok tu bersepoh. Sebab memang Hana tak susul lagi. So inilah dia. So kalau hampa nak, hampa boleh lah buat. Okay, Hana buat belah depan je. Hana memang tak buat kiri kanan. So Hana buat depan sahaja. Inilah dia. Okay, so ini je nak share dengan hampa semua. Okay, hampa bye-bye. Assalamualaikum. Bye.